Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum saya mulakan, mohon kiranya untuk anda tekan butang subscribe, like, share dan komen. Sila juga join member sekiranya anda ingin membantu channel ini supaya boleh menjadi suara rakyat yang boleh sampai kepada telinga Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia. Kali ini SPRM berjaya membongkarkan penyelewengan untuk sukuk bernilai 596 juta. Wow! Jana Wibawa belum selesai, kali ini sukuk pula dibongkar 596 juta telah diseleweng untuk oleh mereka yang tidak bertanggungjawab. Tiga orang daripada empat orang individu telah pun direman oleh SPRM susulan kerana penyelewengan sukuk lebih 500 juta ringgit Malaysia. Empat individu disahkan telah pun ditahan susulan daripada penyelewengan dalam perjanjian sukuk bernilai 596 juta bagi melaksanakan projek yang berkaitan dengan pendaftaran, pengambilan dan penyimpanan biometrik pekerja asing di sebuah kementerian. Kesemua lelaki yang berusia di antara 40 tahun sehingga 55 tahun itu telah ditahan pada lewat petang semalam di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya. Tiga daripada mereka direman selama tiga hari bermula pada hari ini, iaitu kemarin, sehingga 17 hari bulan Mac, selepas Magistrate iaitu Irza Zulaika Rohanuddin membenarkan permohonan reman oleh pihak SPRM. Sementara seorang lagi suspek telah dilepaskan dengan jaminan SPRM. Menurut sumber, semua suspek itu terbabit adalah pengarah dan ketua pegawai kewangan dan seorang lagi pemegang saham bagi tiga syarikat yang terbabit secara langsung dalam membangunkan sistem berkenaan. Kata kenyataan itu, sukuk itu telah diuruskan oleh sebuah bank tempatan bagi membiayai projek yang berkaitan dan semua perbelanjaan dan hasil projek berkenaan perlu dimasukkan ke dalam satu akaun khas yang telah ditetapkan. Namun, apa yang terjadi ialah akaun khas ini kemudiannya telah dikutukarkan kepada akaun lain yang dipercayai sengaja diwujudkan pada tahun 2022 yang disyaki bagi mengelakkan daripada pembayaran semua prinsipal dan keuntungan kepada pemegang-pemegang sukuk, katanya. Difahamkan perjanjian konsesi di antara kerajaan dan syarikat yang dilantik itu sudah pun dimeterai pada Julai 2011 dengan tempoh selama 12 tahun, manakala sukuk itu dijangka mencapai tempoh matang pada tahun Mei 2023. Tindakan membenarkan syarikat terbabit untuk mewujudkan satu lagi akaun lain akan menyebabkan kerugian berjuta-juta ringgit Malaysia terhadap pemegang sukuk. Sementara itu, Ketua Pesuruhjaya SPRM iaitu Tan Sri Azam Baki ketika dihubungi telah mengesahkan penahanan tersebut namun enggan untuk mengulas lanjut. Wow, ini rupanya satu kes yang sungguh luar biasa besarnya dan sudah lama sebenarnya mengikut fakta yang kita terima ini telah pun dimeterai pada Julai 2011 dengan tempoh selama 12 tahun. Jadi 2023 dia akan matang. Tetapi nampaknya modus operandinya ialah mereka telah mencipta satu lagi akaun baru untuk tujuan supaya wang itu dapat dimasukkan ke akaun yang lain bagi tujuan untuk menipu, tujuan untuk supaya mereka dapat keuntungan yang tidak sah. Okey, tidak sah. Jadi kita berharap semoga SPRM dapat menyiasat kes ini dengan lebih dalam lagi supaya tidak akan berlaku seperti ini lagi pada masa depan. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum kita mulakan, mohon kiranya untuk anda tekan butang subscribe, like dan share. Sila join member. Dan untuk support channel ini, anda boleh tekan like, share
dan juga anda boleh share, anda boleh komen di dalam video ini. Baik, kali ini giliran Peja pula dalam masalah. Disahkan, laporan polis telah dibuat ke atas Peja, dan ini pasti akan membuatkan Peja tak senang duduk. Akhirnya AMK membuat laporan polis berkenaan dengan kenyataan daripada Peja yang dianggap sebagai biadab. Angkatan Muda Keadilan atau AMK Negeri Perak disahkan telah pun membuat laporan polis terhadap Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu susulan ucapannya dalam Perhimpunan Agung Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu pada Ahad yang lalu yang disifatkan sebagai biadab. Ketua AMK Negeri Perak iaitu Zaim Sidki Zulkifli berkata, kenyataan daripada timbalan Presiden Bersatu itu adalah sangat angkuh dan satu tindakan khianat. Katanya dalam kenyataan tersebut, kami meminta supaya pihak berkuasa menyiasat kenyataan ini yang bertujuan untuk menimbulkan kekacauan dan menjejaskan kredibiliti Perdana Menteri. Tambahnya, kenyataan yang dibuat itu menunjukkan beliau sudah ketandusan idea dan hanya berniat jahat untuk menimbulkan kekacauan demi meraih laba politik, katanya lagi. Tuan-tuan dan puan, beliau berkata demikian kepada pemberita ketika ditemui di booth pejabat polis daerah IPD Ipoh di sini pada Rabu yang lalu. Zaim Sidki berkata rakyat Malaysia wajar menolak parti yang mengamalkan politik fitnah sebagai senjata yang ampuh. Katanya sebagai pemimpin dan ahli politik, sewajarnya fokus kepada usaha untuk membangunkan negara yang lebih baik di bawah Malaysia Madani. Tambahnya sudah cukup-cukuplah, terimalah kekalahan di Tambun. Seharusnya kita fokus untuk membina negara bersama pimpinan Datuk Seri Anwar, katanya dalam kenyataan tersebut. Video ucapan perbahasan Ahmad Faizal yang berdurasi 34 saat itu pada Perhimpunan Agung Bersatu pada 12 Mac yang lalu tular di laman media sosial. Pada pilihan raya umum ke-15 yang lalu, Anwar yang juga Presiden Parti Keadilan Rakyat telah menewaskan Ahmad Faizal Azumu selaku penyandang kerusi dengan memperolehi 49,625 undi dengan majoriti 3,736 undi. Timbalan Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia itu iaitu Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu menyerahkan kepada polis menjalankan siasatan terhadap laporan yang dibuat oleh Angkatan Muda Keadilan Perak itu. Beliau berkata, tiada yang perlu diulas mengenai dakwaan sayap Parti Keadilan Rakyat itu yang menyatakan ucapannya dalam Perhimpunan Agung Bersatu pada Ahad lalu sebagai biadab dan berunsur fitnah. Katanya, teman saya tak nak komen. Biarlah polis siasat laporan demo, katanya dalam satu pesanan ringkas kepada pemberita pada Rabu. Video ucapan perbahasan Ahmad Faizal berdurasi 34 saat pada perhimpunan 12 Mac yang lalu telah tular di laman sosial. Susulan itu, AMK Perak telah membuat laporan polis untuk meminta pihak berkuasa menyiasat kenyataan berkenaan yang disifatkan bertujuan untuk menimbulkan kekacauan dan menjejaskan kredibiliti Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye.